Assalamualaikum dan salam sejahtera. Setelah hampir setahun bersiaran semenjak 28 Mac 2022, Suka TV milik selebriti terkenal Malaysia Dato' Esy Mizal telah mempunyai pelbagai rancangan menarik sesuai bagi setiap lapisan masyarakat. Kini, Suka TV bakal mempunyai unit berita sendiri. Anda berbakat dalam penyampaian berita, mempunyai minat yang mendalam dalam bidang kewartawanan. Kini masanya untuk menonjolkan bakat anda dan berpeluang menjadi sebahagian daripada barisan penyampai kami. Ayuh sertai uji bakat berita Suka TV jika anda mempunyai kriteria seperti berumur 22 hingga 33 tahun, mempunyai minimum kelayakan diploma kewartawanan, berpersonaliti menarik, petah dalam berbicara dan bijak. Sila hadirkan diri anda ke Suka TV di Wisma IAV Pudu pada 19 Disember 2022 jam 10 pagi hingga 6 petang. Suka TV, suka sangat.